Kalau anda ada kereta yang agak lama tapi masih cantik, masih nak digunakan, tak perlu beli baru. Kita cuma perbetulkan apa yang cacat-cacat celah tu, kita gantikan dengan yang baru. Kita buat bagi cantik balik. Terutama cacat-cacat yang macam ni lah. Yang pada sport rim ni dia dah kusam dah. Kita ubah, kita cat balik. Tengok, bagi cantik balik kereta ni. Kereta ni tak ada masalah. Very good car, nice design. Gosok, gosok sampai habis. Gosok. Dapatkan kertas pasir 400. Ni 120. 120. Yang kasar tu 400 kemudian. Kemudian kasar buangkan segala-gala yang tak elok, tak celah tu. Untuk dapatkan cover macam ni, kita buat macam ni. This is the plastik sampah. Kita lipat macam ni, macam origami tu. Lipat, dan kita lipat dari bucu ke bucu. Lipat bucu ke bucu. Lipat lagi. Lipat lagi. Sampai macam ni. Dan dia dekat lah. Okay, kita ambil measurement. Diameter dia. Paruh daripada diameter dia ni, tengah ni sampai sini, kata rim ni, outside rim ni dalam sikit lah kita nak. Nanti kita nak dia kat sini. So kita ambil gunting, kita potong situ. Tak ada, kita ambil yang ni, bukan yang tu. Ni kita buka, biarkan show ni ngam-ngam the size of the tayar. Ngam, masuk kan? Ngam. Nanti kita tape kan, dekatkan, siap. Alright. Untuk sambung tayar-tayar seterusnya, kita innovate sikit, kita buat macam ni lah. Baru senang je. Dah siap dia jadi macam ni. Cover tempat spray tu, takut kena cat, settle. Macam ni baru kita boleh spray. Sekarang kita spray. Satu jari dulu. Avoid lebih kurang 1 cm away from the object. Jadi dulu layang.
Ha. Dan akhir sekali clear coat untuk bagi dia berkilat. Nampak cantik.